Selangor, Datuk Mazlan Mansor mengesahkan penahanan seorang individu berusia 34 tahun bagi membantu siasatan kes pembunuhan seorang Lance Corporal yang ditemukan mati dipercayai ditembak dari jarak dekat awal pagi semalam. Suspek ditahan ketika berada di dalam pesawat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA ke Sibu, Sarawak malam tadi. Berhubung dengan kes ini juga, Datuk Mazlan mengharapkan orang awam yang mempunyai maklumat tampil menghubungi pihak berkuasa bagi membantu siasatan. Dimaklumkan juga mayat mendiang anggota polis berkenaan telah dihantar pulang ke kampung halamannya petang semalam untuk urusan pengebumian.